kalau saya seorang yang dengar benda ni, mungkin saya rasa maknanya patutnya boleh lah pakai. Oh memang? So in the end, it's not that there's excess capacity but you sengaja tak buat. Tapi bila bagi duit, you sanggup buat. So sebagai mungkin rakyat B40 akan rasa macam this is still unfair ke je. Walaupun you kata saya punya line takkan terganggu, but in fact what you're saying, sepatutnya saya tak payah tunggu pun 6 bulan. The wave returns, bigger and bolder than ever. Come and sing your hearts out to the legendary Simply Red. George Clinton and Parliament Funkadelic. Joss Stone. Flight Facilities. And so many more. Lose yourself in nature. Dive deep into ASEAN heritage. And surround yourself with sea, smiles, and soul. Unplug, unwind, and turn it all the way up. Don't miss the ultimate weekend. Ombak Festival 2025. See you on the coast. Assalamualaikum, selamat datang ke episod 166 Keluar Sekejap bersama saya Syaril Hamdan. Dan saya KJ. KJ, kita pakai baju yang color dia, warna dia serupa dengan tema Keluar Sekejap. Tapi ni bukan baju Keluar Sekejap, ni baju apa? Ni baju Ombak Festival. Ombak. Desaru Coast Johor. Wah, kita nak pergi ke Desaru Coast Johor ni? Kita nak pergi ni. Alright. Syaril pernah pergi? Pernah pergi. Saya dah 4 kali pergi ke Desaru Coast. Dan KJ duduk dalam hotel yang paling top sekali lah. Sebab saya duduk yang M40 punya. Betul lah. Saya duduk yang antara yang top T1, T2 antara yang top lah. Tapi bila saya tengok kepada masa depan pelancongan, masa depan untuk kita menarik pelancong dan juga pengembara, bukan hanya daripada Malaysia tetapi juga daripada serantau dan juga antarabangsa. Kita kena jual bukan hanya destinasi, tetapi kita kena jual apa yang diorang cakap experience. Pengalaman dia ada di situ. Dan saya sentiasa fikir macam mana Malaysia boleh mengatasi destinasi-destinasi yang menyediakan experience. Kalau dulu orang pergi ke Bali dan juga Phuket disebabkan destinasi. Tapi sekarang ni Bali dan Phuket mereka tak rest on their laurels. They develop so many different things. So kalau you are somebody who's into fitness, somebody into MMA for instance, there's one street in Phuket where it's full of MMA gyms. You spend like a week there and you train, and then you're also a tourist, so you're spending money, generates income. Bali is of course known as wellness, spiritual retreat, things like that. So kita tak boleh lagi market Malaysia dan juga destinasi-destinasi Malaysia as just the destination, just the beaches, just the forest. Kita kena create something. That's the only way yang Malaysia boleh bersaing dengan pesaing-pesaing kita lah, negara-negara jiran kita. I don't know what you think. Saya rasa tepat apa yang KJ katakan, dan kadang-kala kita kena buat experience tu, pengalaman itu. Tapi yang sayangnya, kadang-kala pengalaman tu datang dengan semula jadi tapi kita hilang. KJ tahu saya minat pergi ke Langkawi. Dan antara benda yang saya sedikit terkilan melihat Langkawi sepanjang berbelas puluh tahun yang saya dah pergi Langkawi, dia semakin lama semakin hambar lah dari segi pengalaman, the experience of Langkawi. Boleh pergi ke resort-resort tertentu yang memang best. Of course, nice. Itu cantik, sedap. Tetapi di kawasan luar tu, ekonomi tempatan, bagaimana boleh menjana aktiviti dan perasaan bahawa the feeling of Langkawi tu, saya rasa zaman 90-an, 2000 tu lebih daripada sekarang. And even then, Langkawi betul-betul menyelah and comes alive bila ada event. For instance, Lima.
once in 2 years. Ataupun for me, Iron Man. So bila Iron Man memang minggu tu sangat-sangat sibuk di Langkawi lah sebab ribuan atlet datang ke sana untuk menyertai kejohanan Iron Man. So the one destinasi yang saya rasa ada potensi untuk menjadi tempat yang boleh menyediakan this kind of experiential tourism adalah Desaru Coast. Because yang pertama, memang dari segi infra dan dari segi resort dah ada, cantik. Dan pelbagai. Macam Syara katalah, Desaru Coast saja ada 4 hotel. Ada Hard Rock Hotel, ada Westin, ada Anantara, dan dulu dia panggil One and Only lah, tapi saya rasa tak lama lagi akan jadi MO, Mandarin Oriental, tu yang paling tinggi lah. Dan sekitar juga di luar Desaru Coast, di sekitar kawasan tu pun ada banyak resort yang lain. Dan proximity ataupun jarak dia dengan Singapura pun tak jauh sangat. Ada dedicated ferry service daripada Singapura. Johor Bahru of course is booming right now. So tinggal lagi nak bawa some experience ataupun some a party to Desaru Coast, and that's what we're here to discuss. Dengan atas semangat itu, kita pakai baju ini kerana tak lama lagi Desaru Coast akan menganjurkan Ombak Festival 2025 yang lebih besar daripada tahun lepas. Tahun lepas dah ada Ombak Festival ini yang menampilkan tema The Ultimate Weekend. Ultimate Weekend pada 13, 14 September. Ni macam Glastonbury, Glastonbury tapi level Desaru lah. Okay. Siapakah bintang-bintang yang akan membintangi? Mungkin kita kenalkan guest dulu. Sebab kita ada orang yang sewajarnya. Siapa nama dia? Karina Rizwan, Group Chief Executive Officer DRH. How are you? That's right. Khabar baik, thank you. Welcome to KS, Karina. So sebelum kita nak pergi cakap tentang Ombak Fest ni, Karina dah dengar our introduction. Were we spot on? On point. Okay. Memang on point. Tell us a bit about what you're trying to do in Desaru Coast. So Desaru Coast looks to exactly what you guys were saying. Thank you so much. Experiential travel. Bagi kami, the reason why people travel, we have to create the reason for people to travel. I think it's a lesson we learned in COVID. We see a change in how people travel, slow travel experiences, travel that includes multi-generation. These are very important things to travel hari ni lah. So Desaru Coast has a program or activity yang we look to celebrate the open spaces of Desaru Coast. One of it is Iron Man. Yes, you do have one. Yes, we do have an Iron Man. And we also have this music festival, this lifestyle festival yang kita namakan Ombak Festival. It celebrates the 3Ks or the 3Cs depending on which language we're speaking. Creativity, culture, kebudayaan and community. So Ombak Festival menjanjikan persembahan yang pelbagai lah, antaranya konsert, seni visual, gastronomy, aktiviti kekeluargaan. So festival untuk semua lapisan masyarakat, and I'm really excited because you've got great acts coming. Is this confirmed? Simply Red? Absolutely. Simply 40 Red. tahun in music. Yes. Going to be here. Absolutely. That's amazing. Absolutely. George Clinton and the Parliament Funkadelic, Joss Stone, dan Flight Facilities. Dan not just that, maybe you want to run us through the ASEAN list? Ada 29 bakat muzik serantau dari seluruh ASEAN. Tadi yang KJ sebut tu yang di luar, dah tentu ASEAN. Dari Malaysia, Joe Flizzo, Sonawan, Ismail Izani. I'm going to ask him to change the lyrics to Satu Malam di Desaru. You know it. Dari Thailand, Pum Viprit. Yes. Kalau saya sebut dengan betul. Pum Viprit. Singapura, The Pinholes. Dari Indonesia, Diskoria. Dari Kemboja, Van Tan. Wow. And then you've got a main stage. Yes. Where of course Simply Red and all the major acts are going to be up on. Dan ada juga a smaller studio. Yes. Venue, I suppose. So for Ombak Festival, ada 4 pentas. Okay. Main stage, village stage, which is free for everyone. Okay. Kyoto Protocol is playing there. Major One, Jaja Army playing there. There's a studio Ombak where the DJs are.
So that's what happens when the stages get set for the next act. There's a swing stage, as we call it. Jadi yang kita You know, sorry tu mencelah, tapi nama-nama kita sebut tadi adalah untuk main stage. Main Yeah. stage. Tapi Betul. yang stage lain ni pun ada juga. Yeah, that's why ada 30 persembahan kan. Got it. I know a Sorry, DJ who sold out 2 shows recently, so maybe I can introduce you to him. Absolutely. Okay, yeah, good. Would that be yourself? Yeah. Anyway, okay. Main stage. Main stage, yeah. Yeah. And what else apart from selain daripada persembahan muzik, apa lagi yang ada? There is Pasar Seloka. We're collaborating this year again. Pasar Seloka akan membawa over 30 collaborators. So ada artisans and a selection of food from Johor. This is makanan lah, gastronomy. Yes, this is in Pasar Seloka. This is in Pasar Seloka is the collaborator yang does the collection. This is in the festival village, yeah, and that's not ticketed, jadi free percuma untuk everybody. Tu siapa-siapa boleh pergi? Yes, Okay. yes. That's the whole day daripada pukul 12 sampai lewat malam. And then for family, kids and stuff? Family and kids and stuff, we are extremely okay. So Ombak Festival adalah festival untuk every age group, especially families. Yeah. Yeah. So there Sebab is. tu yang I think that's different, The yang music special. acts pun kerja adalah untuk level bapak-bapak lah. Simply Red and Me. yeah. I mean, I'm a Joss Stone fan. Potentially. I'm a Joss Stone fan. So I'm a bapak also. Yeah. Yeah. It's not exactly Gen Z. It's not really betul. Bukan Sebab Gen Z. purchasing power kita. Oh, okay. Purchasing power. Kita ada purchasing power. Jadi kita cakap pasal tiket Memang ni. intentional lah. Yeah. So for the kids, for children, we have a deck that is in collaboration with our partners Kidocare, and they will provide childminding services. So and the kids also ada workshop. There's Lego building challenge, Nice. which is like all ages actually. Because Legoland. Because The Legoland. Legoland. Because Legoland. Yeah. And also Lego appeals to all ages kan. And there's art workshops. You can make kites with Razi Said. So if never made a Johorian kite before, I think memang something to treasure lah. Nice. And mungkin boleh ceritakan sikit. Okay, kita dah cerita tentang music, kita dah cerita tentang the stalls that will come up, the bazaar, the Pasar Seloka, and then stuff for kids. What about kalau kita foodie dan kita nak some exclusive chef, things like that? You gonna have that as well? Yes. So aside from the best of street food kat Johor, we have 2 chefs. One is a local, one local chef from Carbon KL. So yang special tu they cook over coals, binchotan. Coals. So everything nice. hence the name Carbon kan. Right. So they're doing a special. It's called Smoke and Fire. Smoke and fire. Right. And our longtime collaborator Andrew Walsh is coming back. And he's doing tapas from his new restaurant in Bali called Sazon. Dan soal makanan tu, what is the experience like for the people yang akan hadir ke Ombak Festival ni? Is it a sit down? Is it you walk into on a street where you macam pop-up restaurant ke? So yeah. Pasar Seloka is Bazaar stalls. style. Yeah, Yeah, bazaar bazaar style. Carbon KL is in the Westin. Yang tu it's pop-up a la carte on the menu. within the hotel grounds. Andrew Walsh is a brunch Got it. dekat Beach Club. Okay. Okay. So Nice. saya difahamkan tiket ada pass untuk 1 hari, ada 2-day pass dan ada pass untuk 3 hari. That's right. So for 1-day pass, it's 200 ringgit for the Friday, Yes. 300 for Saturday, or 300 for Sunday. Correct. Dan untuk 2-day pass is 550 and 3-day pass is 650. And you can access all the stages. 650 ringgit adalah all access. Okay. So most value lah. Yeah. Dan bila dan di mana mereka boleh dapat tiket ini? So the tickets are available on ticketmelon.com. Ticketmelon.com. Yeah. Ticketmelon.com already? Already has Already? been. Yeah. Oh yeah, because it's just a couple more weeks. Yeah, a couple more weeks. Early bird is ending soon. Yeah. Okay. And So harga akan naik lah. Harga akan Harga naik. ni harga sekarang. Harga sekarang. Okay, kena beli Harga cepat. akan naik. ramai juga yang nak tahu, adakah sekarang ini hotel-hotel dan juga resort yang ada di Desaru Coast akan menyediakan package ataupun harga yang khusus untuk festival ini? At the moment, the hotel's occupancy agak tinggi.
So the packages have been taken up lah. Oh dah dah. Almost. Okay. Almost. So saya alu-alukan. Maybe. Boleh cepat. Go on. Boleh cepat untuk bukan hanya beli tiket tapi and get booking hotel. Get your friends together. You know. Tapi macam KJ sebut tadi, dia bukan hanya 4 hotel yang betul-betul dalam Desaru Coast, tapi di sekitar jauh sikit lah, 15-20 minit. That's right. I think even closer maybe there are more hotels. Kalau dari segi walking distance, maybe 15-20 minutes. This is what we call the Greater Desaru. So there's hotel availability juga kat luar. Karina, mungkin kita perluaskan sikit perbincangan sekejap sebelum kita pulang kepada Ombak Festival. Karina adalah CEO untuk DRH. DRH ni syarikat di bawah Khazanah yang menjaga aset-aset seperti Desaru Coast, Legoland, Datai, kalau tak silap saya. Kita sebagai seorang yang menjaga antara aset hospitality yang terkenal di Malaysia ni untuk Khazanah, apa pandangan Karina berkaitan dengan the premise that we set out earlier, where Malaysia is in terms of this very, very competitive landscape? Datai is a beautiful hotel. Mungkin antara hotel yang terbaik dan paling cantik di Asia Tenggara. But not many people just go for Datai, macam kita sebutkan tadi. What more can DRH and the government and all stakeholders do to make sure that we're getting the footfall, we're getting the tourists with money to spend? Interesting question, the tourism industry, so in hospitality, our 2 matrices are tourism spend, length of stay, right? And Malaysia hasn't lived up to its full potential. Sebab kita selalu numbers 20 million, tapi dia tak belanja pun, ataupun length of stay kan? Short, they travel from Singapore, whatever. That's right. So it's maybe a stopover or something. So airlift is everything. Dalam maybe I'll take Phuket as an example. Phuket as a destination took better part 50 years to happen. And how did Phuket work was because every flight yang pergi Bangkok stopped in Phuket. So it was very intentional to make Phuket a destination in itself. And so it's, I think, a question of concerted effort by all and everyone, players in the industry, stakeholders and government, to ensure that Malaysia has the correct infrastructure. That includes resource and people. Hospitality, skilled workers in hospitality, for example. The Malaysians, highly skilled in hospitality, which is a calling in life. They work in the Emirates, for example, because the opportunities are better, the brands are better. So I think for Malaysia to get to a level where we are known, we celebrate our beauty in what we have, infrastructure, resource, maybe hospitality schools. Is what we need to, better hospitality schools is what we need to do. Karina menyebut 2 ukuran. Satu ialah jumlah yang hadir dan juga tempoh masa lah, length of stay. Mungkin sebagai syarikat itu ukuran yang utama. Tapi we are, keluar sekejap, we are self-aware juga, walaupun kita we rip each other about this. Tapi pengalaman di tempat macam Desaru dan tempat macam Datai hanya boleh dinikmati oleh sebahagian kecil. Untuk bercakap tentang sektor pelancongan sebagai penjana ekonomi, harus ada spillover kepada perbelanjaan mereka yang ada kewangan ini, bukan hanya kekal dalam ekosistem resort seperti Datai ataupun Anantara, tapi boleh melimpah ke kawasan setempat. Barulah akan ada rasa bahawa ini boleh betul-betul menjana. I know this is not your responsibility, but sebagai seorang yang ada dalam sektor ini, apa yang boleh Karina sebut tentang apa yang boleh buat dalam Langkawi, di Desaru, supaya limpahan ini lebih baik macam di Bali, macam di Phuket? So for me, right, you're absolutely right, betul. Segelintir masyarakat sahaja yang boleh enjoy staying in a hotel. But the impact, the catalyst impact of what we do is for the whole community. So how does community participate in Desaru Coast, for example? Do we create jobs, which is important? Do we create jobs for the disenfranchised?
do we open up and because we're a platform and we have the ability to do this, right? So we're working very closely with a state school, state technical college in Johor. It's called KPYPJ, and what we're doing is we're creating a center of excellence where the faculty of the hospitality school comes from our hotels. Yeah, and then we teach the kids. We take them in as interns. They may stay with us. They may not stay with us. They may go into Anantara in Bangkok, for example. I think as a Malaysian, to be able to play in this space, this is an important thing to do for the community, right? Because where else would this opportunity form itself, especially for a state college, right? So that's one of the things we can do. Opening up, Desa Rucos has a schools program. Our lifeguards teach the kids in and around the school. So 80 schools participate. They teach the murid to swim, which is important. It's a flood-prone area, right? So where you can, what you can, involve the community in what we do, so that they feel that this Desa Rucos is also their place, their home. This is important. Right. And I think, having been there a few times, the Desa Rucos akan dapat manfaat sekiranya kawasan sekitar juga membangun dengan pesat. Yes. Because at the moment, kalau kita tengok Bandar Penawar, I mean, it is what it is lah. Yep. Kalau keluar daripada Desa Rucos, what you can do is limited. You can go to the food farm, maybe, and then that's, you can do the all-terrain vehicle, ATV. Yeah. That's about it. So we need a lot more, dan saya rasa kerajaan Johor memang ada perancangan untuk meningkatkan lagi perkhidmatan dan juga tarikan yang ada di Bandar Penawar. Yes. Pengerang is not far also, so you're going to have a lot of expats there. Betul. With purchasing power that you can attract if you have the right F&B, if you have the right services. And maybe something niche. I was just thinking, because I remember now, masa saya di Kementerian Belia dan Sukan, I know that Bandar Penawar has a sports school, Sekolah Sukan Bandar Penawar, named after TMJ. I mean, that can be used as an anchor untuk menjadikan Desa Rucos as a sports destination, whether you put a gym, MMA gym, or pickleball, or, football camps, or whatever it is there. Who gave you our business plan? Because you're hitting all the nails on the head. Okay. That's what I want to see. Yeah, and, us too. It's a celebration of space, right? Yeah, and I know for a fact, TSJ, Mangku Sultan Johor, feels strongly about, he's invested in it. And personally, and I think he has own property there also. Yes. So dia memang nak melihat tempat ni fly lah. Absolutely, and we're doing everything we can. And like I said, stay tuned. Stay tuned. Loads that's coming up. Dan penting KJ untuk menutup perkara ni, untuk mendengar CEO DRH sendiri mengatakan bahawa penting untuk ekonomi ni dilimpah keluar, bukan hanya dalam resort tu saja. Because kalau hanya profit making semata-mata, dan dia tak kisah pun you belanja kat luar ke tidak, she will be happy for it to just remain in her resorts, in her properties. Yeah, but their P&L will be enhanced because you'll get repeated customers coming back because they know there's so much to do there. More than just staying in the resort. Absolutely. More than just staying in the resort. So coming back to Ombak, Karina, just to close it up, what anything else that we can highlight? I think you've hit the nail on the head, but do come. It's a boutique festival. Okay. Are we going? Yes, you are. We're going. We blocked off 13 hari bulan September. Yes. I think it's been blocked off. Do come. It's a boutique festival, so it's a time to enjoy music, hanging out. I mean, depending on what your vibe is. We know he's a Simply Red vibe. He's a Simply Red fan. Well, You're a if you Joss don't know me Stone. by now, You're a Joss You Stone. never know you. Whoever got that is old. And enjoy it with your friends, family. Last year, my 2 sons came with me, and there was their first music festival. So it's kind of, it's really nice. I mean, it's really good. Yeah. Okay, sekali lagi jangan lupa untuk check out Ombak Festival 2025 yang akan diadakan di Desa Rucos 12 hingga 14 hari bulan September. Kali ini lebih besar dan berprestige. The Ultimate Weekend yang bersemangatkan ASEAN, di mana bukan hanya kita melihat barisan utama artis antarabangsa seperti Simply Red, George Clinton dan Parliament Funkadelic, Joss Stone dan Flight Facilities, tetapi 29 bakat muzik serantau daripada ASEAN
seperti Joe Flizzo, The Pinholes, Discoria, Vantan, and Pumvippurit from Thailand. See you there. See you there. Thank See you you. very See you much. Absolutely. The wave returns, bigger and bolder than ever. Come and sing your hearts out to the legendary Simply Red, George Clinton and Parliament Funkadelic, Joss Stone, Flight Facilities, and so many more. Lose yourself in nature. Dive deep into ASEAN heritage and surround yourself with sea, smiles, and soul. Unplug, unwind, and turn it all the way up. Don't miss the ultimate weekend. Ombak Festival 2025. See you on the coast. Selamat kembali ke episod 166 Keluar Sekejap. Kita bincang dah tadi ataupun kita perkenalkan Ombak Festival yang insyaAllah akan kami berdua hadiri, dan kita harap anda semua juga hadir pada 12, 13 dan 14 September di Desaru Coast. Join us at Desaru Coast for the Ombak Festival, yang mana kita dihidangkan dengan artis-artis barisan antarabangsa seperti Simply Red, George Clinton and Parliament Funkadelic, Joss Stone and Flight Facilities, dan juga 29 bakat muzik daripada seluruh ASEAN. Tak habis di situ, ada juga sajian eksklusif oleh chef-chef yang terkenal, dan juga ada pasar seloka, bazar yang meriah, dan juga ada pelbagai aktiviti untuk kanak-kanak. Jumpa sana di Desaru Coast 12, 13, 14 September. So KJ, kita masuk ke topik-topik utama lah untuk episod kita pada kali ini. Kita mulakan dengan isu antarabangsa, khususnya isu Gaza dan juga genosida di Gaza. KJ saya yakin sedar, seperti mana ramai sedar sekarang ini, bahawa lewat ini negara-negara barat ataupun kuasa-kuasa barat tertentu, negara-negara G7, khususnya Perancis, Kanada dan juga Britain, sudah mula menyatakan hasrat untuk mengiktiraf negara Palestin sebagai negara yang berdaulat. Mereka keluarkan kenyataan-kenyataan yang berbeza, ada yang berbunyi lebih absolut, ada yang seperti seolah-olah ada syarat-syarat tertentu, tapi ini merupakan satu langkah ataupun perkembangan yang barangkali sukar dibayangkan hanya 12 bulan sebelum ini. Dan pada satu sudut, KJ, saya rasa ia satu perkembangan positif sudah tentu, sebab suka tak suka, walaupun majoriti besar negara di dunia ini sudah lama mengiktiraf Palestin, tapi ada nilai apabila blok barat yang sekian lama dilihat lebih cenderung kepada Amerika Syarikat, Israel dan sebagainya, sudah mula menyerlahkan posisi yang lebih seimbang. Pada masa yang sama, ada sebahagian daripada diri saya yang sangat cynical lah. Kenapa sekarang baru ia berlaku? Barangkali ada yang akan menyebut disebabkan dalam media barat itu sendiri pun mula berubah lewat ini, meletakkan di paparan muka depan gambar yang cukup sedih, sadis, apabila kita lihat begitu ramai kanak-kanak yang hanya tinggal tulang lah sebabkan kebuluran. Tapi bila kita fikir balik, KJ, daripada awal sebenarnya benda ini dah boleh kita agak. Ini bukan satu kejutan. Kalau kita lihat kenyataan-kenyataan pemimpin Israel sendiri, niat Israel sudah diumumkan secara terbuka awal lagi. Bila kita lihat menteri-menterinya Galan, Smotrich, Ben Gvir dan juga Netanyahu sendiri yang menyifatkan orang di Gaza, rakyat di Gaza sebagai human animals, itu bukan pada tahun 2025, itu 2023 dia dah sebut. Data awal menjelang minggu kedua selepas 7 Oktober 2023,
lebih 5,000 rakyat Palestin telah pun dibunuh within weeks of 7 Oktober. Pelbagai pihak termasuklah dalam Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu telah daripada awal lagi Disember 2023 menyatakan kemungkinan memang ada genocide. So what do you think, KJ? What is this apparent sudden turn yang at the same time we we welcome, but also ada persoalan. What is this? Starving kids. Plain and simple. Sebab bila saya tengok balik pada apa yang telah pun berlaku, kami di KS dan juga Malaysia sebagai negara dan juga saya rasa sebahagian besar daripada masyarakat dunia daripada awal lagi dah label apa yang dibuat oleh Israel terhadap penduduk di Gaza sebagai genosida. Pembunuhan besar-besaran. Indiscriminate. Tetapi dalam minda dunia barat ni dan juga pemimpin dunia barat yang bagi saya tak berapa waras, yang agak warped, mereka masih lagi memberi justifikasi bahawa itu adalah tindak balas yang setimpal, yang proportionate kepada serangan Oktober 7. Serangan yang dikatakan dibuat oleh Hamas terhadap penduduk Israel. So it was very much framed as a military operation. A just war, dan, just response. Itu apa yang mereka cakap lah. Dan pembunuhan kanak-kanak dan wanita semua adalah collateral damage terhadap objektif untuk membalas dan untuk memastikan bahawa Hamas ditewas supaya keselamatan Israel dipelihara. Tetapi semua tu dalam minda barat ni telah pun berubah bila you have starving kids. Sebab ini dah melangkaui apa yang dia boleh anggap sebagai just retaliation ataupun tindak balas yang boleh dijustifikasi. Bila kita Tapi KJ setuju daripada awal of memang course, tak boleh. Of course. Ini bukan pandangan kita. Pandangan Ini kita daripada awal lagi is a genocide. Tapi I'm trying to understand the minds of Paris, of London, of Ottawa, the three countries yang baru ni telah umumkan bahawa pada UNGA, Perhimpunan Agung Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu pada September, mereka akan mengiktiraf negara Palestin. Ada yang bagi syarat dan sebagainya, tak apalah. Tetapi because also walaupun body politik public ni, saya akan argue majority di negara-negara tersebut dah daripada awal dah tak suka, tetapi semakin tak suka. Saya rasa you have even civil rights group within Israel themselves saying that this is a genocide, this famine is a genocide now. Dan kalau kita tengok bahawa 60,000 telah mati, tetapi kadar kematian dalam tempoh masa sebulan yang lepas ni daripada kebuluran sangat-sangat tinggi. Dan bukan hanya kebuluran, Cheryl. Orang yang pergi minta sedekah, minta pengagihan makanan daripada pusat-pusat pengagihan yang dikendalikan oleh Gaza Humanitarian Foundation yang dibiayai ataupun disokong oleh Israel. Amerika Syarikat dan Israel ditembak waktu mereka tunggu untuk mendapat makanan. So I think that's changed everything. So now soalan dia adakah pengiktirafan daripada tiga negara ni mencukupi ataupun tidak? Sebab akhirnya kita nak melihat bahawa ada usaha untuk menamatkan genosida. Dan the big question is, are Britain, France and Canada a big enough of a deal to Netanyahu for him to be brought to the negotiating table dan untuk menerima tawaran untuk menghentikan genosida ini? And saya rasa that's really the debate. Adakah Britain dengan France, dua negara yang mempunyai kerusi tetap, ahli tetap dalam Majlis Keselamatan Pertubuhan Bangsa Bersatu. So I guess they have a little bit of dia punya influence sikit lah, pengaruh dia sikit. Tetapi saya ada baca ataupun dengar, dan ini cadangan yang menarik, lebih baik hari itu kalau Macron dan juga Starmer umumkan sekali, supaya nampak macam ada kata sepakat antara dua permanent members of the Security Council, and historically it would also be somewhat appropriate sebab perancangan untuk membahagikan Timur Tengah ni dibuat oleh UK dan juga Britain dan juga Perancis melalui the Sykes-Picot Agreement. So for them to take note of their past guilt in carving out, in which the Palestine went to Britain, which eventually
through the Balfour Agreement Declaration telah pun menyediakan satu homeland untuk the Jewish people yang menjadi asas kepada masalah yang kita ada pada hari ini. So is this enough ataupun adakah ini seperti pengumuman yang dibuat oleh there were 4 initial European countries yang iktiraf Palestine a few months ago, Ireland, Spain, kalau tak silap saya Norway dan juga Slovenia. Yeah. Tetapi that didn't move Netanyahu because he was like, who are these guys? Adakah ini juga termasuk Canada sekarang? Adakah Netanyahu akan kata, okay, yeah, whatever. And then Trump pun dia tak peduli. Trump pun telah tindak balas terhadap Mark Carney dan juga Canada. Meningkatkan lagi tarif terhadap mereka. Antaranya sebab dia umumkan yang dia akan mengiktiraf Palestine. So, does it even make a difference? So, in the short term, saya rasa tidak. Sebab kita lihat bukti kenyataan dan juga tindakan Netanyahu. Baru ini keluar laporan bahawa bercadang untuk menakluk semula seluruh Gaza. Jadi itu dalam 24-48 jam kebelakangan ini membuktikan soalan asal KJ itu adakah dengan 3 negara ni cakap nak iktiraf Palestin mengubah apa-apa yang Netanyahu nak buat. Setakat ini tidak. Kedua ialah even the framing of the question, walaupun itu soalan yang betul, juga menyedihkanlah KJ. Seolah-olah kedaulatan Palestin ni menjadi satu bargaining chip untuk membuatkan Israel berhenti membunuh. Patutnya dua benda tu berlaku. Separate. Dia patut berhenti bunuh dan juga Palestine is a country yang patut diiktiraf. Betul. But now it's like, you know, it's part of the negotiating thing. Tapi itulah keadaan tragis sedia ada. Tapi ketiga yang lebih uplifting untuk kita, saya rasa tak boleh dinafikan. Macam KJ sebut, the public, the body politic inside these countries dalam blok barat ni dah semakin cenderung melihat bahawa perjuangan kemerdekaan Palestin ni satu benda yang harus disokong oleh mereka yang mempunyai asas moral. I think that's a long-term shift. Yes. That's a long-term trend. Dan pengiktirafan oleh ketua-ketua kerajaan atau kerajaan dalam negara ini hanyalah sebahagian daripada langkah ataupun trend yang kita sebut ini. Maka sekali lagi soal sabarlah. Sabar pun susah nak cakap sebab orang sedang dibunuh setiap hari. Tapi dalam soal analisa secara jangka panjang, kalau ada benda baik yang datang daripada tragedi selama 2 tahun ini lebih kurang, ialah inilah, mungkin ini benda yang takkan boleh diubah kembali. Saya setuju. Okay, kalau kita cakap tentang real politik, adakah pengiktirafan daripada 3 negara ni akan mengubah pendirian Netanyahu? Tak. Sebab dia tak cukup berpengaruh terhadap Israel. Tetapi adakah pengiktirafan ni satu benda yang bagus? Ya, bagus. Sebab dari segi the opinion, the public opinion of the world, majority opinion of the world telah pun berubah dengan sangat-sangat ketara sehingga negara seperti Perancis, Canada dan juga Britain sanggup untuk mengiktiraf Palestine. And even in the US I saw, untuk mereka dalam umur yang muda sikit, majority. So I'm going to come to that. So kalau sekiranya ini terus berlaku dan kita terus, sometimes we feel helpless, sometimes kita rasa posting kita di media sosial pun performative. Adakah ia akan membantu? It does. Every single thing. Walaupun kita post di stories kita, walaupun kita post dekat TikTok kita, ia akan membantu. Sebab itu membentukkan algoritma. Itu membentukkan satu gelombang supaya orang tidak boleh, they cannot look away from what is happening. Yes. And you know what I think we should build towards with France, with Britain, dengan Canada mengiktiraf. Itu sedikit sebanyak juga mengubah pandangan di kalangan rakyat Amerika Syarikat that you mentioned. And you know more than this, more than these recognition, what would change is the midterm election. Kalau dalam pilihan raya separuh penggal Amerika Syarikat yang akan diadakan mungkin tahun depan, tak silap saya. Kalau sekiranya ini jadi isu besar dan akan ada kesan kepada penguasaan Kongres oleh Parti Republican disebabkan isu ni. If by then things masih lagi teruk, masih lagi, the ethnic cleansing comes to a stage where orang Gaza diusir keluar daripada Gaza dan sebagainya. Then, maybe then. So, the only person yang ada kuasa atas Israel yang daripada luar adalah Presiden Amerika Syarikat. Then and only then, I don't know. So the counter to that, walaupun kita nak uplifting, ialah Israel ni bukan bodoh lah.
dia boleh baca benda ni. Dan kita tak ada pengetahuan mendalam tentang apa yang mereka buat, apa mereka fikir jangka panjang. Apa pandangan KJ tentang tindakan mereka? Kalau dia dah sedar bahawa sekarang ni buat kali pertama dalam sejarah negara mereka, ada risiko bahawa ally mereka yang paling kukuh ni mungkin tak jadi kukuh dalam 20 tahun, 10 tahun akan datang. Ada tak benda tertentu yang dia akan buat dari segi kemampuan sendiri tanpa bergantung harap kepada Amerika Syarikat? Dia akan percepatkan kemampuan itu, whatever that is lah. Nuklear dia dah ada. No, Dia tak pernah akui tapi dia tak pernah deny. Dia akan go for wipeout. Maknanya dia akan That's why they do. Seperti Netanyahu dah bagi isyarat dah. So mungkin that's how we understand what they're doing now. Sebab They're dari gonna segi take over. real politik, macam KJ sebut, Dia dah baca dah. apa yang mereka buat sekarang ni, dia pun boleh nampak dunia marah dengan dia. But maybe that's why they're doing it. Sebab dia rasa this is it. It's now or never. Mungkin. I mean, to the point, excuse the pun, of no return. Maknanya dah dalam keadaan either you are butchered or die of famine kalau you stay dalam Gaza, or you go. That's it. Sebab I mean, dia membawa kepada peristiwa yang paling hampir menyelesaikan masalah ini, iaitu perjanjian Oslo, di mana konsep two-state solution diwar-warkan. I mean, I don't think kepada sesiapa yang mengikuti cerita Middle East ni dengan teliti, saya rasa tidak ada sesiapa yang percaya bahawa Israel believes anymore in the two-state solution. At least kepimpinan Israel lah yang sedia ada. They don't believe in it. It's no more there. Sebab itu saya faham kenapa dunia antarabangsa harus sentiasa sebut two-state solution. Sebab tu saya kata negara macam Malaysia, di mana kita tak ada hubungan dengan Israel pun tak perlu sebut. But we're not even part of this. Ya, so kalau dia tak percaya kepada two-state solution, kita juga jangan sebut tentang two-state solution. Kita hanya sebut tentang kebebasan Palestin. Of course, on the diplomatic front, dia lain lah. Tetapi maksudnya saya utarakan benda tu sebab saya dah nampak daripada awal dah Israel sendiri dah tak percaya kepada two-state. They are now at the point of no return, di mana mereka nak usir keluar warga Palestin daripada Gaza, and later they will turn their eyes and they will train their guns on the West Bank. So kalau itu dia, dan maka perlu momen ini, ketika ini sangat penting untuk kita cash in, kalau itu ekspresi yang betul, kepada gelombang sokongan yang sedia ada ni lah. Sebab kalau tidak, macam kita dua nampak setuju, the only way kita boleh faham kenapa Israel sanggup buat benda ni walaupun dia tahu dia akan kehilangan sokongan jangka panjang, is because dia rasa the game is up in 5 years. Say for example, right? So they do what they can in 5 years, and after that, orang dah marah dengan dia pun dah too late, sebab dah tak ada orang Palestin di tepian barat, tak ada di Gaza. Kalau itulah matlamat utama dia. So keep up the pressure, dan kita harap bahawa pada Perhimpunan Agung Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu pada bulan September ni, tidak semestinya setiap tahun Perdana Menteri pergi, tapi I hope PM goes this year, gives a barnstorming speech, you know, really riles up the crowd. This is his dia pergi tahun lepas. Tahun lepas dia pergi kot. Tahun lepas dia pergi. PMX is the kind of PM who will go every year. That's go my every year. he likes and then, it. You know, I mean, something's going to happen at the GA. Okay, just kita dah ada sentuh hari tu, tetapi waktu kita sentuh, kita terpaksa keluarkan sebahagian daripada analisa kita sebab waktu kita rakam berkenaan dengan tarif ini, esok hari dia keluar kenyataan daripada Kementerian Perdagangan dan Pelaburan dan Perdagangan Antarabangsa berkenaan dengan perjanjian ataupun agreement yang dicapai untuk menurunkan kadar tarif timbal balas reciprocal tariff Malaysia daripada 25 kepada 19%. Now the question is, Syaril, did we give away too much? Did we give away too much? So first, kita ada sebut waktu kita rakam soal halal, soal nadir bumi, sebab itu yang bermain di social media. Adakah itu yang kita gadaikan, kalau nak gunakan bahasa ataupun istilah yang dramatik lah. Dan penjelasan daripada Tengku Zafrul dan juga MITI secara keseluruhan, ini tidak benar. Tidak ada kompromi terhadap standard halal dalam rundingan dengan Amerika Syarikat. Apa yang dipersetujui hanyalah mempermudah pemantauan dan pengesahan halal dari Badan Halal Amerika Syarikat yang memang diiktiraf oleh JAKIM. So, benda tu sedia ada. Barangkali mungkin dari segi mempermudahkan pemantauan sajalah, tak mengubah sangat struktur yang sedia ada ini.
Dan dalam soal nadir bumi pun secara jelas menafikan bahawa Amerika Syarikat pernah minta atau menerima hak eksklusif atas sumber rare earth Malaysia semasa rundingan perdagangan. Yang menjadi apa... Oh, by the way, kita confirm yang kita suggest supaya cloud service provider tak perlu bayar 6% daripada pendapatan mereka kepada USP, dia kecualikan. Dia kecualikan. Adakah itu disebabkan keluar sekejap? Oh, Sudah pasti. Sudah pasti. Ambil kredit, ambil mileage. Tapi apa yang jelas kita persetujui dalam rundingan dengan Amerika Syarikat ialah pembelian 30 lagi pesawat Boeing bernilai $9.5 bilion sebagai salah satu syarat mengurangkan tarif US pada 19%. DBIE menggunakan dana syarikat bukan wang cukai rakyat, walaupun ramai yang point out lah Malaysia Aviation Group ni dimiliki oleh siapa, Khazanah, dan Khazanah itu dimiliki oleh siapa. Itu saya rasa childish, for me it's not. The point is it's a Malaysian entity dan kita ambil keputusan, okay, kita beli Boeing untuk tapi point sedapkan dia, hati Trump. Bukankah benda ni dah diumumkan Yes. pada bulan Mac? Bulan Mac dah diumumkan. Beli 30 pesawat 737 dengan cadangan untuk tambah 30 lagi sekiranya dia sesuai dengan perancangan masa depan MAG. Correct. Memang dah ada dah. So apa yang ini dress up lah. Dress up. Jadi just close the deal from 30 to 30 plus 30 30 plus 30 untuk sedapkan hati Trump. Dan ini telah menyumbang. Cuma Syarul, kalau kita pergi kepada Section 6 kenyataan daripada MITI, ini benda yang kita setuju bagilah supaya kita mengurangkan trade deficit. Sebab sekarang ni mereka Syarikat beli lebih daripada kita beli lebih daripada mereka supaya sebab itu wujud trade deficit. Dan Trump tak suka trade deficit lah. Dia nak pastikan bahawa kita beli lebih barangan Amerika Syarikat daripada mereka beli daripada kita. That's when he's happy lah. Seperti Singapore, dia ada trade deficit dengan Amerika Syarikat. Satu-satunya negara ASEAN yang beli lebih daripada Amerika Syarikat Amerika Syarikat beli daripada dia. So untuk mengimbangkan kedudukan trade deficit ni, kita setuju yang pertamanya contohnya pembelian Boeing oleh MAG. Tetapi ada juga beberapa lagi contoh Petronas. Dia setuju untuk beli liquid LNG. Petronas setuju beli LNG 3.4 bilion USD setiap tahun. So saya nak check berapa banyak yang kita beli sekarang supaya kita dapat tahu penambahan itu berapa banyak kan. So dikatakan bahawa in the existing long-term LNG supply agreements bersama Petronas dah ada binding 20 tahun sales and purchase agreements dengan beberapa pengusaha LNG Amerika Syarikat. Kita ada dalam 3 million metric tons per annum. Itu yang kita beli. So dengan penambahan ini, dengan penambahan 3.4 bilion, dikatakan bahawa based on that, it would be additional 9 million metric tons per annum. So agak besar lah. Daripada 3 juta metric ton, 3 MTPA tambah 9 MTPA lagi. So kalau dari sudut itu satu peningkatan yang besar lah. That means we've promised. And assuming dollar value pun sama lah, 3-4 times more. Assuming. So that is an example. Saya tak pasti sebab ada pengumuman juga tentang pembelian penambahan arang batu oleh TNB. Tapi we need to do some research on the numbers here. Tetapi just on Petronas alone, it appears as though kita setuju untuk beli lebih banyak lagi daripada apa yang kita dah commit untuk beli. Bermakna kita akan kurang beli daripada tempat macam Qatar ataupun mana-mana lah yang menyediakan ataupun menghasilkan LNG ni. Dan satu lagi yang dikritik oleh setengah pihak adalah cross-border investments in the United States worth 70 billion over a period of 10 years. 70 billion US dollars. Tetapi pandangan saya, ini bukan duit free kita bagi. Dan pasaran US pun memang ada memang pulangan yang tinggi kan. So it depends on what we are investing in lah. Ini bukan duit free. Ini memang kita setuju untuk dijadikan sebagai
destinasi pelaburan kita. When we are allocating our assets, we maybe go slightly heavier into the US, dan saya dapati bahawa US masih lagi mempunyai pulangan yang lumayan, sama ada dari segi perniagaan mereka, dari segi pasaran modal mereka, capital markets mereka, still one of the best performing in the world. So I don't see a problem with that. Yeah. Cuma tadilah Petronas, dan mungkin kita kena tengok dia punya komitmen yang telah dibuat oleh TNB jugalah. Sekarang batu. Tapi semua yang kita cakap ni KJ, saya rasa akan menjadi kecil jika apa yang diumumkan oleh Trump beberapa jam lepas. 100% semiconductors. Semiconductor tariff 100%. Itu crazy, kalau itu berlaku memang itu betul game changer. Itu sangat-sangat game changer. Sebab selama ni kita bangga, dan bukan banggalah, kita selesa dengan andaian bahawa semiconductor terkecuali. All this 25%, 19% ni terkecuali daripada tarif. Tapi sekarang tiba-tiba bukan hanya tak terkecuali, tapi 100% possibly. Tapi US, they're not self-sufficient untuk semiconductor. Dia perlu import daripada Taiwan, Taiwan via Malaysia also, kan? So saya nampak itu dia cakap. Tapi dia dah kata dia akan mengecualikan bagi syarikat-syarikat yang ada perancangan untuk buat benda dekat US. So TSMC I think okay, Nvidia okay. Basically untuk syarikat-syarikat yang belum lagi ada perancangan macam TSMC, AMD semua tu, dah ada. Is put a gun to the head and say you better shift some of your operation to the US lah. So mungkin Intel tak kena, mungkin TSMC tak kena. Tapi so siapa yang kena? Maybe even Malaysian companies yang play a bit in that will get the 100%. That is really bad. Ataupun syarikat-syarikat Eropah yang ada di Kulim, yang ada di Penang, if they have no plans to go to US, if they get the 100% or anything close to it, dah masalah. Sebab export kita besar. But a lot of our export, we have to study this in a bit more detail, tapi a lot of our export is assembly testing for syarikat-syarikat yang memang ada perancangan untuk pergi ke US. So kita tak tahu sejauh mana 100% itu akan affect export kita. But even if it's 30-40% of the exports is a big deal. Sebab semicon is what? About 25% of our entire export value. So agak besar. So saya rasa apa soalan tadi, sama ada kita terlebih concede, terlebih bagi kepada US untuk mendapat penurunan 6% ni, saya rasa kita perlu tahu dari segi detail. Dan detail dah keluar, tapi whether or not, macam case LNG Petronas tu lah, whether or not it's a increase, a substantial increase yang boleh diabsorb oleh Petronas, because dia akan ada kesan lah, kalau dah ada kontrak dengan negara lain nak alih kepada US, dia akan ada penalty, dia kena membatalkan long term contract, so dia akan ada kesan commercial. So those details kita belum tahu lagi. Dan kita juga nak tahulah dari segi komitmen 70 bilion US dollar ni untuk pelaburan 10 tahun, what is it in, dan apakah pulangan yang diharapkan. Tetapi untuk mereka yang mengatakan bahawa this was a bill worth 200 billion ringgit as though kita bagi free money to the US, I think that's not quite, tak tepat lah. It's not fair. Saya nampak emosi yang banyak dalam hal Boeing ni. Sebab ada lewat ini prestasi Boeing dan keselamatan Boeing tertentulah, aircraft tertentu tu dipersoalkan, jadi mungkin ada respon emosi. Sebelum kita tutup subjek ni KJ juga sedar, saya yakin, tentang negara-negara tertentu yang diberikan tarif yang juga sangat tinggi, yang mengejutkan. India 50% because they bought Russian gas. Because they bought Russian gas. Jadi dah jadi macam tarif ni dia akan sentiasa berubah. Dan dia weaponize lah untuk geopolitical purposes. Dia bukan lagi berasaskan formula yang pelik trade deficit, bukan. Hanya salah satu daripada faktor. Ada faktor-faktor lain. Jadi saya yakin akan kembali kepada perbincangan tarif ni bila dia berubah lagi. Okay, kita break dan kembali selepas ini. The wave returns, bigger and bolder than ever. Come and sing your hearts out to the legendary Simply Red. George Clinton and Parliament Funkadelic. Joss Stone. Flight Facilities. And so many more. Lose yourself in nature. Dive deep into ASEAN heritage
and surround yourself with sea, smiles, and soul. Unplug, unwind, and turn it all the way up. Don't miss the ultimate weekend. Ombak Festival 2025. See you on the coast. Selamat kembali ke episod 166 Keluar Sekejap. Syaril, ada satu isu yang agak controversial, agak berkontroversi yang melibatkan Kementerian Kesihatan Malaysia. Saya tak pasti Syaril mengikuti perbincangan mengenai satu program yang dikenalkan, iaitu Rakan KKM. Ikut. Rakan KKM ini adalah satu inisiatif baru yang telah diperkenalkan di bawah bajet 2025. Saya rasa bahasa yang paling senang dan mudah untuk faham Rakan KKM ni, kalau kita ambil kalau kita naik pesawat untuk penerbangan, ada business class, first class, business class, economy class, dan ini dikatakan sebagai premium economy lah dalam sistem kesihatan awam Malaysia. Dan saya difahamkan bahawa MOF, Menteri Kewangan, telah pun bukan mewujudkan tetapi repurpose satu syarikat yang dimiliki penuh oleh Menteri Kewangan diperbadankan, MOF Inc. Dan syarikat ini, Rakan KKM, adalah ditubuhkan untuk mengendalikan program Rakan KKM ini. Dan Rakan KKM ini adalah satu usaha untuk menjana hasil tambahan melalui charge berbayar kepada pesakit dan memberi ganjaran tambahan kepada tenaga kerja kesihatan awam dan meningkatkan infrastruktur hospital secara dalaman. Okey, untuk melakukan adil kepada KKM mula kerjasama ini dengan 4 hospital utama bagi pelaksanaan fasa pertama KKM. Jadi bukan semua hospital yang ada Rakan KKM ni. Rakan KKM ni basically dia bayar lebih lah untuk kalau kita nakal sikit, cut queue lah untuk ke depan supaya tak perlu tunggu untuk prosedur. Dan 4 hospital itu, Hospital Cyberjaya, Hospital Putrajaya, Hospital Serdang dan juga IKN, iaitu Institut Kanser Negara. Dan apa yang dikatakan adalah bahawa Rakan KKM ini dia tidak akan ganggu perkhidmatan kesihatan yang ditunggu oleh orang yang memerlukan rawatan. So maksudnya Rakan KKM fokus kepada pembedahan bukan kecemasan, tetapi akan buat di luar daripada jadual hakiki. Jadi mereka akan buat di hujung minggu ataupun dia akan buat pada masa yang tidak diperlukan. So contohnya, the patient will say, oh, I hear there's Rakan KKM, can I pay 2,500 untuk buat elective surgery? Ini bukan urgent surgery ya, elective surgery. Dan doktor tu akan kata, okay, tak apa, dalam 2 minggu saya nampak dalam jadual saya ada free dan OT pun free, bilik pembedahan free pada hari Sabtu, so we go for that. Dan daripada penjanaan daripada pembayaran itu dikatakan akan disalurkan terus daripada Rakan KKM kepada KKM untuk membayar bukan hanya doktor tetapi misi, jururawat dan juga semua yang terlibat dalam pembedahan ataupun dalam perkhidmatan tersebut. Dan kalau ada tambahan akan digunakan untuk membeli peralatan untuk hospital berkenaan. That's more or less what it is lah. Dan ini dikatakan sebagai satu game changer khususnya bagi tujuan untuk memastikan bahawa pertamanya untuk memastikan bahawa menarik dan mengekalkan pakar dalam sektor awam. Jadi dia punya pendapatan akan bertambah sebab dia akan dapat buat this weekend or downtime surgery, menggunakan kapasiti hospital yang mungkin tidak dimanfaatkan, memberi pilihan tambahan kepada pesakit. So pesakit yang tak nak tunggu untuk elektif, contohnya elektif surgery, dia boleh bayar dan dia boleh terus mendapat perkhidmatan ataupun pada kadar yang lebih cepat lah. Masalah dia ini mewujudkan satu sistem 2 lapis lah, 2-tier system yang bertentangan dengan prinsip kesaksamaan dalam kesihatan awam, universal healthcare.
ada concern that it is not really free time, sebab mana ada free time. Mana ada free time, dan kalau ada free time pun akan tambah bebanan kepada petugas kesihatan. Imagine 5 hari seminggu dah buat surgery, Saturday juga kena datang, Ahad juga kena datang, walaupun kejar pendapatan tambahan, tetapi akan tambah beban dan stres kepada mereka yang terlibat. Dan ini adalah ada juga satu tuduhan yang mengatakan bahawa this is the thin end of the wedge untuk penswastaan ataupun separa penswastaan kesihatan awam. Any thoughts before we introduce our guest? Ya, saya cuma nak tambah beberapa kritikan. Bukan sebab kita setuju dengan kritikan itu semestinya, tapi untuk melengkapkan intro ni. Selain daripada apa yang KJ sebut tentang masalah atau kekhawatiran bahawa ia tidak adil, tak sama, sebab sistem kesihatan awam tak patut ada dua lapis. Itu satu kritikan. Kedua, macam KJ katakan, soal capacity itu, betul tidak ada capacity tambahan, sedangkan banyak tempat yang memberikan bayangan bukan ada capacity yang tak diguna, tetapi tak cukup capacity. Dan ketiga, mungkin kalau saya nak tambah KJ, ialah ia berkisar dengan kritikan bahawa ini adalah dasar yang dibuat oleh mereka yang berniat baik tetapi tidak benar-benar memahami realiti doktor ataupun pakar dan juga jururawat, iaitu the actual frontline personnel. Sebab banyak yang menceritakan kepada saya, dan saya yakin KJ lebih tahu, bahawa mereka yang ada kepakaran ini, jadual mereka pun dah cukup padat. Kadang-kala mereka yang nak buat contoh, if their subspecialty is they want to do cancer punya treatment ataupun cancer surgery yang berkenaan dengan barah. Kadang-kala tempat ataupun hospital mereka pun tak cukup tempat. Dia akan cuba minta patient dia pergi ke hospital lain. So they have to travel from Penang to Kedah misalnya. Dan tak cukup tidur. Adakah ini akan rakan KKM expect mereka untuk masuk kerja Sabtu Ahad dan insentifkan mereka untuk buat benda sedangkan mereka tak cukup tidur? Jadi dasar seperti ini, while well-meaning, dilihat oleh mereka yang mengkritik tidak menjawab persoalan asas, iaitu tak cukup infrastruktur dan tak cukup sumber dan sebagainya. So that's basically kritikan lah yang kita nak kena kaji. So untuk membantu kita mengupas dan juga memberi pandangan berkaitan dengan inisiatif Rakan KKM ini, saya mengalu-alukan kehadiran saudara Azrul Muhammad Khalib. Assalamualaikum Azrul, khabar? Okay. Azrul saya ada kenal lama. Dia adalah ketua pegawai eksekutif Galen Center for Health and Social Policy, sebuah think tank dan advokasi dalam sektor kesihatan dan sosial. Saya terpaksa mendengar dan juga membaca tulisan dan kritikan dia sewaktu saya di Kementerian Kesihatan Malaysia mengendalikan COVID-19. Tetapi banyak yang dia cakap tu ada asasnya dan telah banyak membantulah, dan kita ada professional respect lah for one another in what we do. Tetapi balik kepada rakan KKM, Azrul, disebut oleh Dr. Zulkifli Ahmad, Menteri Kesihatan, ini sebagai game changer. Sebab dia kata memang tak boleh sampai 5% GDP, bajet defisit kita terlalu besar, tak boleh nak minta tambahan 2% daripada perbendaharaan. So untuk kita mengelak daripada spesialis kita berhijrah ke sektor swasta, untuk kita memastikan bahawa ada pilihan kepada pesakit, inilah game changer. Is it a game changer? Honestly, KJ, Cheryl, I really hope benda ni memang game changer. Sebab kita nak yang terbaik, kita nak succeeds lah. We want it to succeed. Tapi masalahnya sekarang ni ialah penyelesaian ataupun solution yang dikemukakan ni lebih kepada sort of desperate move lah untuk memastikan kita mencukupi dana yang diperlukan. Mungkin you ingat lah waktu time KJ YBMK dulu, or Menkes in Indonesia kan. You every year you kena pergi menghadap Ministry of Finance or Minister of Finance or Prime Minister, macam Oliver Twist lah, you know. Please sir, can I have some more in situation, Charles Dickens kan. So setiap tahun kita nak perlukan lebih banyak dana. Every year you will hear, oh kita mempunyai peruntukan yang paling tinggi sejak beberapa, you know, like untuk kesihatan. Every year it goes up, tapi kebanyakan kenaikan tu mungkin peratusan yang kecil, kadar yang mampu. Dan saya boleh katakan dalam kerajaan madani yang kita ada sekarang ni, memang
mempunyai peningkatan yang paling tinggi lah kalau dibandingkan dengan tahun-tahun yang sebelumnya. So masalahnya ialah ianya tidak sustainable. Kita punya cara financing healthcare di Malaysia ni adalah berpandukan percukaian, tax derived funding. So memang berdasarkan GDP, kutipan cukai dan sebagainya. So hakikatnya ialah kiranya kita lebih maju, kita mengutip lebih banyak cukai, mungkin kita mempunyai lebih banyak dana. Tapi disebabkan kita upper middle income country yang kita punya peningkatan middle class dan juga base tax base tu terlalu nipis kalau kita tengok dari segi bilangan orang yang bayar cukai, the expectation tu untuk sepenuhnya dibiayai oleh tax ni memang tak boleh, sebab beban yang ada pada kita punya sistem kesihatan ni terlalu tinggi. Kita ada macam-macam isu yang kita menghadapi. One, kita ada populasi yang semakin sakit dia ada non-communicable diseases, diabetes, hypertension, cardiovascular disease, sakit buah pinggang, cancer dan sebagainya. Kita ada populasi yang semakin menua, aging population yang kita sering dengar, tapi kalau you happen to notice, kita tidak mempunyai solution atau preparation untuknya. Kita juga melihat outbreak pandemic yang mungkin berlaku. COVID is not the one and all. There might be another disease X for the next coming future. Are we prepared untuk kemungkinan adanya outbreak lagi satu? Dan juga kita melihat dari segi kos kesihatan. Sebab setiap kali US dollar fluctuate kan, saya memang riau jugalah. Sebab maksudnya kos kesihatan juga akan meningkat sebab kita banyak daripada peralatan kesihatan dan sebagainya import. So kita juga mengalami, which you mentioned just now, pengurangan tenaga kerja kesihatan. Healthcare workers kita yang semakin kurang, yang semakin ditekan dan disebabkan oleh beban yang saya mention tadi, melihat mungkin kerjaya dalam kesihatan ni bukan lagi kerjaya yang mahu mereka teruskan. Mungkin dia akan buat benda lain. Jadi consultant untuk health systems ke apa, atau dia buka kedai pizza, restoran atau pergi ke negara lain. So we are facing an existential threat untuk healthcare system. Sebelum kita pergi jauh dan kita bincang berkenaan dengan sistem pembiayaan yang lebih sustainable, dan juga apa yang Azrul sebut tentang ancaman existential ni, sama ada sistem kesihatan awam akan boleh wujud ke tidak untuk jangka masa panjang. Kita pergi kepada this stop gap dululah, stop gap measure. Kita boleh anggap rakan KKM ni bukan the end all and be all solution, tetapi mungkin stop gap measure. Sebab kebimbangan KKM dan juga mungkin Dr. Zul adalah attrition, orang yang berhenti daripada KKM, makin ramai yang berhenti daripada KKM. So at least dengan moonlighting ni maksudnya dia boleh buat tugas pada hujung minggu, pada waktu malam, dia boleh dapat pendapatan tambahan dan itu insentif untuk mereka kekal. But to Syaryl's point, based on apa yang Azrul dah dengar dan Azrul tahu, betul ke ada kapasiti untuk kita buat premium economy ni, untuk buat pembedahan pada hujung minggu, pada waktu malam, kepada pesakit yang sanggup bayar. Dia mungkin tak bayar rate of private hospital, tapi lagi tinggi daripada the subsidized rate lah. Saya pun ada isu juga dengan term premium economy ni sebenarnya. But let me get to that point yang you mentioned tadi. Masalahnya sekarang ialah kita membincangkan seperti kita mempunyai apa yang dipanggil excess capacity. Maksudnya ada excess capacity untuk the healthcare workers, meaning the specialists, the medical officers, the nurses, and also the lab technicians dengan yang the backbone of our healthcare system, dengan infrastructure-nya sekali, dengan the equipment, imaging dan sebagainya. Ask yourself, ask your relatives who work dalam sistem kesihatan kita, ada ke, benar ke ada time masa untuk buat kerja sampingan dan sebagainya, buat locum ke dan sebagainya, akan ditekankan seperti mana yang dapati pada tahun 2018-17, di mana Auditor General's report terang-terang katakan kita overworked, underpaid, overburdened healthcare system and underinvested. Kita tak invest enough in healthcare.
So sekarang ni tiba-tiba kita katakan rakan KKM ni akan menggunakan excess capacity healthcare system tu untuk membolehkan kita adakan program ni. Is that true? I would argue kalau kita tengok, and we have to put figures to numbers, look at the tenaga kerja issue. We are facing a severe shortage untuk tenaga kerja kesihatan. We need more than 20,000 nurses untuk membolehkan kita fill the gap. Untuk medical officer, kita perlukan lebih daripada 8,000 medical officer, dan baru-baru ni telah diketengahkan bahawa kita kekurangan 11,000 specialist untuk sektor awam. Dalam masa 3 tahun ni, dibentangkan dalam parlimen baru-baru ni, diberitahu bahawa lebih 2,000 pekerja kesihatan daripada kerajaan, kalau tak silap saya 700 doktor dan 1,300 jurawat yang mempunyai pengalaman lebih daripada 5 tahun telah berhenti kerja. Dan apa yang berlaku sekarang ni, walaupun adanya permanent positions, baru-baru ni dia announce ada yang contract dia akan masuk, dia absorb jadi permanent, kita menghadapi situasi di mana people not showing up for work. So walaupun ditawarkan permanent positions tu, tapi diorang tak nak ambil sebab mungkin disebabkan hardship, disebabkan ramai yang ditawarkan permanent position tu mungkin dah 6 atau 7 tahun dalam contract position, mungkin dah berumah tangga, career development pun dah forward. Tiba-tiba waktu ditawarkan permanent position tu, you know what happens? Ini pun saya terkejut dengar juga. Dia akan macam entry level. So when you are offered permanent position, dia akan treat you macam you baru masuk service. So your seniority hilang, no allowance untuk kalau you kena pergi posting di Sabah Sarawak, no leniency mungkin kalau you ada personal situation, you're taking care of old parents dan sebagainya. So a lot of people sekarang ni, walaupun ditawarkan the holy grail lah yang kita katakan a few years ago, permanent position, dia orang tak nak datang. Dia orang tak nak ambil tawaran tersebut. So kita menghadapi sekarang ni that excess capacity tu, I would argue, where is this excess capacity? Sebab kita punya equipment pun memang tak cukup. We are modernizing the healthcare system. It's taking time, tapi I would argue do not have the excess capacity yang dikatakan rakan KKM ni akan menggunakan. So kalau kita tak ada excess capacity, ada satu istilah dan ungkapan, a day late, a dollar short, yang saya rasa mungkin relevan di sini. Kerana antara objektif yang dikatakan nak dicapai oleh rakan KKM ialah untuk mengekang this outflow of specialists, yang mana Azrul telah gariskan dengan begitu jelas. Dan cara untuk mengekang ialah dengan membuat premium ekonomi ni, supaya katanya daripada RM5 untung skim rakan KKM ni, mungkin RM2 boleh pergi ke pakar ataupun ke jururawat sendiri. Supaya dengan RM2 ekstra tu, contoh, mereka akan lebih rela untuk kekal dalam sistem KKM. Tapi Azrul sebagai yang mahir dalam hal ini, kalau seseorang, pertama saya tak rasa adil untuk kita katakan doktor yang meninggalkan KKM ni sebab duit semata-mata. Oh tak. Sebab layanan seperti mana yang digambarkan oleh Azrul mungkin lebih baik sepatutnya. Dan it's not just about money. Bukan hanya dengan berikan tawaran pendapatan lebih tinggi anda boleh kekalkan seseorang pakar itu. Tapi kedua, kalau pun seseorang itu driven by money, adakah keuntungan rakan KKM ini begitu besar yang sebahagian untungnya dikatakan pun nak diletakkan kepada sistem kesihatan awam? Is it going to be enough to retain people who are money driven to begin with? And Syarul, this is the persoalan 25 juta lah kalau nak katakan. Disebabkan kalau kita tengok tujuan utama rakan KKM diwujudkan ialah the primary objective adalah untuk membolehkan penjanaan dana. Dia menggunakan dana ataupun pelaburan yang didapati melalui di Gear Up program, mungkin you pernah dengar, melalui GLC, dan seperti mana yang mungkin KJ dengan Syarul tahu, dia ada QAP, ada EPF, ada LTAT dan sebagainya kan. Untuk tujuan rakan KKM ni, dia punya main investor is EPF. So KWSP adalah pelabur utama lah untuk
rakan KKM ni. So persoalannya sekarang ni, apakah business model yang dikedepankan yang membolehkan ia memberi balik enough return untuk membolehkan the objectives untuk bayar lebih, invest back into the system. Sebab takkan Glik bagi duit free kan? Dia mesti nak return. Tapi also the most critical question is how much yang diberikan seed funding untuk rakan KKM. So the answer to that is 25 juta. Now, when you think about it, 25 juta ni pergi mana sangat actually when you think about it. Dan ianya memberikan gambaran perlu adanya lebih yang diperlukan untuk mencapai apa yang diinginkan. Dan untuk menjawab, this is cara panjang lah nak jawab soalan ni, tapi rakan KKM dia melibatkan 4 buah hospital. For now. Floor. Dia tingkat bukan the whole hospital. Tapi 4 lantai di 4 hospital. Di setiap hospital. So dia IKN, Institut Kanser Negara, Putrajaya Hospital, Cyberjaya dan Serdang. 4 hospital. So persoalannya, apakah servis yang ditawarkan untuk membolehkan pesakit akses, dan juga paling penting again revenue generating, membiayai untuk tu. Dah ada maklumat dah what services will be under rakan KKM? So a lot of this kita masih lagi menunggu. Sebab patut ada briefing tapi tak sampai juga. Saya nak tahu CEO sama tak ada siap lagi. Porto ada, cardiac ada, sebab Sedang ada cardiac center. So kalau kita tengok kan, the hospitals yang dipilih ni, kita boleh membayangkan mungkin there's a cardiology specialist, oncology specialist, mungkin ortho, dan mungkin much more general lah. So masalahnya sekarang ni, apakah servis yang ditawarkan? For the moment yang kita diberitahu ialah dia orang nak start small first, which is good to start the concept first. They want to offer elective surgery for orthopedic related conditions, in this case trigger finger surgeries. So maknanya dia boleh tunggu setahun lah. Boleh tunggu lah. Dia bukan benda yang mengancam nyawa dia. Not urgent lah. Tapi kalau dia tak tahan benda tu, dia boleh bayar untuk dapat surgery. Tapi think about it kalau mengikut apa yang disoal oleh Syariah ni, is that what kind of return are we expecting? Trigger finger. Trigger like tak tahu berapa ribu yang dia akan charge. How many? What's the volume kan? What's the volume untuk bayar specialist tu supaya dia incentivize supaya tak keluar daripada KKM. Of course kita akan tanya, ada ke specialist untuk staffkan all those services yang ditawarkan? You remember the FPP punya program kan, the full paying patient. So full paying patient program ni dah memang ada for dah lama dah, 15 years I think. We looked at the Auditor General's report yang melihat revenue that was generated daripada this program. 10 hospital yang terbabit, and at that point of time considered peak lah. The peak of this FPP program, dia punya revenue 20 juta. Average 2 juta setiap hospital. Oh my God. Okay? So 2 juta. So think about it, right? FPP program, and today bilangan 10 hospital tu dah kurang. Banyak yang tutup dia punya FPP untuk program. makluman, FPP ni dulu memang dah ada inisiatif full paying patient. Kalau nak bayar penuh, boleh bayar di hospital awam dan akan diberikan layanan yang lebih istimewa lah dan laju lah, fast lane. Yang paling penting untuk specialist, duit tu dapat kat diorang. And also untuk staff diorang agihkan lah. Nama ni, so dia memberikan insentif untuk terus berkhidmat di KKM kan. So disebabkan oleh attrition rate kekurangan specialist tu yang menyebabkan many of those services sekarang ni, kalau kita tengok yang ONG je sibuk. So kalau you nak beranak, want to get, you can go for the FPP, memang these hospitals ada. Tapi the other services semua dah tutup sebab tak ada specialist. So again, going back, how much money can you make? The best comparison I can make, kalau kita nak lihat dari segi business model yang bawa revenue, is KPJ Healthcare. KPJ Healthcare operates dozens of hospitals di Malaysia. Diorang bawa revenue untuk first quarter 2025 975 million. Untung 57 million. Margin dia margin tak besar. So when you think about, kalau KPJ dia boleh buat revenue hampir 1 bilion tapi keuntungan 57 million saja. So what kind of revenue are we expecting daripada
rakan KKM yang membolehkan ia cross subsidize atau membantu the other parts dan membeli peralatan. Membeli peralatan. Dr. Zul kata akan beli peralatan baru untuk hospital. I tell you KJ, I nak bayangkan nak beli CT scan yang mungkin 8 juta satu biji ni. Berapa prosedur rakan KKM nak berapa buat? procedure nak buat. So sekarang ni kita menghadapi a question lah about the business model. That's why for me, right, ramai yang mengkritik this program about how ia akan cause a disruption, was cause people untuk cut queue lah. Ini sensitif juga ni. Ramai juga yang sakit ni kalau dengar cut queue ni. The reality is because of the modest services yang akan diberikan, yang keupayaan atau capacity yang mungkin terhad disebabkan of practical real life limitations, dia mungkin tak disrupt apa-apa pun. You know, sebab hakikatnya ialah kita perlukan tenaga kerja untuk memberikan that kind of service. Kita perlu memastikan volume pun ada, and also the amount of money yang dijandakan tu pun kena make sense lah also. So at the end of the day, this tak dapat pun tapi orang marah. tapi orang marah. So orang marah sebab rasa tak sama. Tapi in the end tak jadi pun apa yang you exactly. It could be. That could be. Ataupun jumlah dia tak sampai tahap tak yang mencapai matlamat struktur yang dimahukan itulah. This could be a negative disruptor ataupun positive disruptor. So kita tak tahu yang mana yet. Yang saya tahu ialah sekiranya ia negative disruptor, mungkin dia akan cut queue untuk penggunaan CT scan contoh atau X-ray. Biasanya kalau you nak dapat appointment, nak dapat MRI dan sebagainya, mungkin you kena tunggu 3 minggu, 2 bulan. HKL longer than that. Even longer. I tak nak cakap jugalah. Tapi, saya tahu lah. Tapi memang people can wait setahun pun ada juga yang consider elective kan. So sekarang ni, if you are paying premium economy ni, question is, are you going to take over somebody's place untuk membolehkan you dapat the value daripada premium economy? So going to your term premium economy tadi kan, this is my beef lah. I just cakap lah. When you dalam kapal terbang, you ada business class, premium economy, economy class, cattle class lah duduk belakang. Dalam satu kapal terbang, semua sampai destination pada masa yang sama, tempat yang sama dan sebagainya. Yang ekonomi ni tak sampai destinasi. Kalau ada rakan KKM. Itulah, kalau kita take this is not premium economy. Sebab semua akan sampai pada destinasi mungkin yang sama, kita sihat, tapi semua waktu yang berlainan. So, masalahnya sekarang ni ialah, what does premium economy on rakan KKM look like? So, saya ada dengar sikit lah ura-ura sama ada ni respon balas rasmi KKM ataupun antara just the general remarks yang nak defend rakan KKM ni. To be fair, dia kata perancangan ni adalah untuk langsung tidak mengganggu apa yang business as usual. Jadi kalau anda sedang menanti untuk berminggu, berbulan untuk MRI machine sebagai normal rakyat biasa yang tak gunakan rakan KKM ni, anda tidak akan dibelakangkan. So the idea there is that dia akan operate after working hours lah. Maknanya contoh Sabtu Ahad, memang you tak akan dapat pun slot Sabtu Ahad tu. Jadi so rakan KKM ni tak mengganggu. So radiologist akan dipanggil untuk buat Sabtu Ahad. Tengah malam. Lepas office hours. On Saturdays and Sundays. Is that going to happen? Itu yang kita soal sekarang ni. Sebab so mungkin dah ada perbincangan dengan pakar contoh radiologi. Of course. If you do it at night, kalau buat pada waktu malam, kalau buat pada hujung minggu, inilah kadar dia. Dan orang akan diberitahu bahawa okay, this is what you have to pay. So this is what we're hoping for lah. Kalau sekiranya the excess capacity ni, memang kalau you beli equipment, very often untuk medical equipment ni dia guna time waktu kerja je lah basically kan, start pukul 7.30 atau 6.30 pagi and then tak digunakan lepas pukul 7 malam. So the whole half day tu you boleh kata is excess capacity. But I guess sorry to mencelah kan, but kalau saya seorang yang dengar benda ni, mungkin saya rasa maknanya patutnya boleh lah pakai. Memang. So in the end, it's not that there's excess capacity but you sengaja tak buat, tapi bila bagi duit you sanggup buat. So sebagai mungkin rakyat B40 akan rasa macam this is still unfair ke je. Walaupun you kata saya punya line tak akan terganggu,
But in fact what you're saying, sepatutnya saya tak payah tunggu pun 6 bulan. Tak, itu balik kepada kemampuan kerajaan lah. Kalau kerajaan ada kemampuan, kalau contohnya pendapatan dia meningkat, tidak hanya bergantung harap kepada duit cukai, macam Azrul kata tadi, then we can pay OT, we can have a second shift, tak ada masalah. Saya rasa, dan tak perlu pun ada rakan KKM. Sebab kita mampu untuk membayar shift kedua. Dan kita mampu bayar pakar kita gaji yang lebih tinggi tanpa rakan KKM. So, sebab tu saya kata this is a stopgap lah. Ni band-aid kepada isu struktur yang sebenar. But yang paling pentingnya ialah kita tak boleh nak kerja free. Hakikatnya semua orang ada pendapatan dan sebagainya, kena ada compensation. So, saya memang setuju Syaril. Kalau kita boleh guna that underutilized punya time tu, supaya kita nak berbaloi lah, kita bayar berjuta untuk mesin ni, half the lifespan dia tak digunakan, tak masuk akal juga. Tapi masalahnya, semua peralatan ni perlu ada technician. Dia ada maintenance dan sebagainya. So, menggunakan model rakan KKM ni, the positive side is that there's a way untuk kita pastikan there is that compensation. We are paying untuk masa yang digunakan. So we make new capacity. But exactly. we have commoditized that capacity lah. We have commoditized. And that's the only issue. That's kita the moral. Sepatutnya that excess capacity is underwritten by the government as part of universal healthcare. But because we accept we can't, oleh kerana kita tak ada duit, kita nampak ada excess capacity. Kalau ada lah. Kalau ada dalam case radiology, saya faham mungkin ada. Tapi dalam case OT, pembedahan, I'm not sure. That one kita belum dapat jawapan yang jelas daripada KKM. Tetapi untuk radiologi contohnya, kita commoditize. Maknanya ini yang disebut sebagai diswastakan lah. Yang boleh lah. Diswastakan. Tapi macam buat lab work dan sebagainya, mungkin tak boleh. Sebab dia akan sebaris sama juga. You ada tenaga kerja yang sama dan peralatan yang sama, tapi laboratory work mengambil masa. So sekarang ni kita nak pastikan tidak ada ketaksamaan yang berlaku atau inequality or inequity lah yang berlaku di sini. Tapi basically dengan mudah kita tak nak sampai orang terpaksa disebabkan rakan KKM mereka terpaksa tunggu lebih lama daripada lazim. So itu jaminan yang kita minta dan itu jaminan yang diberilah. To be fair, KKM has said that lah. Of course, they cannot say otherwise. Dia tak boleh cakap bahawa rakan KKM ni adalah sampai cut queue sehingga orang yang menunggu tu terpaksa menunggu dengan jangka masa yang lebih panjang lagi. Tapi KJ, I would argue lah untuk for the sake of this perbincangan lah. Kita punya sistem ni memang pada asasnya memang tidak ada memang ada ketaksamaan. Sebab kita ada public and private healthcare system. So memang secara hakikinya, factually, if you have more money, you mungkin boleh access quality services yang much more timely, much more efficient, pakar yang lebih baik dan sebagainya. So memang disebabkan kita ada memang kita ada isu DUI sistem ini yang sedia ada. Masalah dia bila soal pembayaran ini datang ke dalam sistem kesihatan awam. Saya rasa we've come to terms already dengan private healthcare. Tak ada siapa yang ada masalah. Tapi beef dia sekarang ni adalah kenapa dalam kesihatan awam boleh bayar pula dan dapat layanan yang lebih istimewa lah. I totally agree. Kalau kita tengok dari segi and this is where we look at the socio-economic difference lah. The commodity we're talking about ni sebenarnya adalah masa, time. So untuk mereka yang lower income, less able, not with enough resources sebagainya, dia time poor. So dia akan seperti mana yang Syaril cakap tadi, mungkin berbulan tunggu untuk appointment untuk jumpa consultant ataupun you pergi MRI hari ni, jumpa consultant mungkin 2 bulan. By that time mungkin dah tukar dah. Kalau oncology contohnya mungkin dah staging dah berbeza dah. Tapi untuk lower income, kita boleh kata you tunggulah 2 bulan. Tapi say if you have more money and then you pay for that access, you pay for that ability untuk bawa ke depan appointment tu. So kita kena question lah, to be honest with ourselves. Adakah itu ketidaksamaan? Is that privilege? Is that a commoditization of healthcare di mana those who have money can access services earlier and faster? Cuma nuansa di sini adalah
kenyataan KKM bahawa ini hanya melibatkan perkhidmatan elektif lah. Yalah. Dan bukannya No emergency yang kan. critical lah. Yeah. So anyway, I hope you guys will monitor. Kita pun akan monitor Memang. ni supaya dia tidak menyimpang jauh daripada matlamat asal. I think kita faham kenapa KKM terpaksa buat ini. Tetapi apa rumusan dia adalah ia tidak menjawab ataupun menyelesaikan masalah struktural. Dan kedua, all these other unintended consequences can happen. But maybe to close, Azrul, saya nak balik kepada isu pembiayaan ni. Yeah. Bigger question, soalan yang lebih besar. Waktu saya ada di KKM, saya dalam kertas putih tu, just to explain and remind you my line of thought was that kita sampai dulu ke tahap 5% pembiayaan 5% daripada KTNK kita. Itu datang daripada pembendaharaan. Maknanya itu duit datang daripada tax base lah, daripada pembayar cukai. Selepas kita sampai 5%, because kita nak ada timbal balas dengan the public lah. Public kata is underinvested. You know, we don't want to pay any co-payment. Kita tak nak ada pembayaran insurans kalau benda tak nak dengar. Tapi we know that going forward kena ada. Yeah. Tapi you have to meet me halfway. So my idea was, okay, I get to 5% within 5 years. Somehow by hook or by crook lah. Cannot lah KJ. No, I mean, Yeah, by 5 to 10 years. Yeah, Okay, yeah. 5 to 10 by hook or by crook. Some ministries have to suffer lah. Ataupun you have to do something. But you got to get to 5% of GDP. Dan selepas itu, bila dah nampak kita dah sampai 5%, bukan hanya angka 5% KDNK untuk peruntukan kesihatan awam, tetapi outcome dia dari segi waiting list, waiting time, dari segi perkhidmatan semua meningkat, then we have this conversation about social health insurance, co-payment. Maknanya bayarlah setiap rakyat Malaysia seperti mana negara-negara lain kena bayarlah. Tak tahu angka dia berapa setiap bulan, macam kita bayar sebagai contoh EPF, kalau kita bekerja kita bayar kepada EPF, dan itu akan menjadi pool besar yang akan menampung the tax base peruntukan. Let me respond. Very quick. Kan. Waktu you minta 5% dulu, 5% was around maybe 80 billion. 90 lah. Something like that kan. Setiap tahun kalau kita tengok dia punya peratusan peningkatan tu, sekarang ni dia punya proportion is 2.4% of GDP. Yeah. 45 billion. Maksudnya kalau kita nak naik ke 5%, 90 plus billion lah. So it's like chasing after the dragons punya tail lah. Tapi masalahnya sekarang mungkin again we're looking at the tax based healthcare financing. I would say that your initial instinct untuk the national health and social insurance, I would say, is the better instinct. Sebab, and this is our proposal lah, you susah payah untuk rakan KKM, how much are you going to get? Syariah is the numbers guy. I'm sure he can figure it out. But we would argue untuk mungkin tahun pertama we'll be lucky to get our money back. Maybe around 50 million dan sebagainya. You akan hampas pulas nak dapat all this, you get the revenue and you'll be lucky to get profit, much less, get good revenue, much less profit. With national health and social insurance, and we argue, perlu bukan saja untuk kesihatan, tapi untuk membiayai penuaan. Make sure kita ada sustainable funding untuk penuaan. We're all reaching there. Some earlier than most, some others later. But fact is, kita perlu ada investment untuk penuaan. With national health insurance, and we approach seperti mana SOCSO contribution di payslip tu, kebanyakan orang tak terfikir pun SOCSO. Nampak kat situ 1.25% daripada payslip. Gaji. EPF orang nampak lah 11%, 13% sebenarnya. Tapi I can tell you this, sekiranya kita introduce national health and social insurance sekarang, pada kadar sama seperti mana contribution SOCSO, kita boleh dapat setiap tahun 6 bilion ringgit daripada kutipan atau contribution yang dibiayai oleh pekerja. 6 billion that we can use today, and we can get it today. Ya, bayar berapa bulan? 1.25%. Sama juga dengan SOCSO. Kita guna EPF atau SOCSO sebagai platform untuk kutip 6 bilion pun tak cukup kan? Tak cukup. Tapi the point is, dia bukan replace
Yang dia menampung lah. Dia So complement. on top of your 45, it'll go up to Yeah. about 50 plus lah. But the 6 billion akan membolehkan kita afford the things yang kita kata kita cannot afford. Better salaries for our specialists, better pay for our nurses and doctors, modernization of our prasarana yang daif. Setiap kali RMK nak keluar, kita kena put in more money to replace buildings dan sebagainya. Membolehkan kita untuk attract talent daripada luar negeri untuk bekerja sebagai pekerja kesihatan di Malaysia. Tapi most importantly, afford treatment yang kita kata selama ini kita tak boleh lah. Itu semua negara barat je. You pergi treatment, you pergi Singapore, you pergi UK untuk dapat treatment. Whereas kita boleh ada dekat sini. 6 billion is a game changer. Kita boleh buat sekarang dengan hanya kenakan 1.25% kepada payslip untuk setiap orang yang ada kat sini. Tak perlu buat macam rakan KKM. Saya masih lagi berpendapat bahawa untuk memastikan ia boleh diterima dari segi politik, politically palatable, kena ada usaha. Kalau tak sampai ke 5% pun, kena ada usaha untuk menambah. I agree. Mungkin tiga. Sebab ada juga pandangan, sometimes pandangan ini daripada hard left yang agak unrealistic, yang mengatakan bahawa no to social insurance, no to anything, just tax-based revenue ataupun pendapatan daripada cukai saja, bawa sampai 5% KDNK. Dan saya pernah berada di dalam kerajaan, saya faham betapa susahnya untuk kita agihkan daripada kementerian lain untuk pergi ke KKM. Even though kita plug every single ketirisan pun, saya rasa untuk buat benda tu overnight sangat-sangat susah. So at some point kita kena introduce social health insurance. Tapi I don't know, nak tanya Syaril juga. This is a big ticket item lah for any government, dan it's a politically costly item for any government to. Saya sebenarnya insting lebih pada Azrul, dan saya faham KJ mempunyai asas kenapa 5% tu penting, sebab itu WHO punya standard. That's yeah, of course. Dan memang itu aspirasi. Tapi barangkali perlu juga kita entertain kemungkinan KJ bahawa banyak dalam negara ni yang memerlukan perbelanjaan, dan amat sukar untuk saya mengimajinasi kalau KJ jadi PM ke MOF ke, untuk KJ sendiri boleh decide aku nak tarik daripada mana ni, sekolah mana yang perlu kita kurangkan belanja, highway mana yang jalan mana yang perlu kita kurangkan belanja. Dan mungkin sudah tiba masa untuk entertain KJ that you will not get the 5% sebelum kita ambil jalan yang lebih berani seperti inilah. Tapi bagaimana nak komunikasi secara politik dan sebagainya, itu isu kedua. Dan saya akan ajak KJ untuk mendengar, I don't know if you've heard, we both listen to the Rest is Politics. Baru ni Rest is Politics leading, dia mewawancara Jeremy Hunt, iaitu Menteri Kesihatan UK sekian lama. Dan tak semua kita setuju dengan dia barangkali, tapi antara perbahasan dia ialah NHS, iaitu sistem kesihatan awam di England, di UK, banyak dah yang dibelanjakan, tapi fokus perlu kepada cara ia dibelanjakan. Saya tak kata KKM ada kekurangan semestinya di situ, tapi Azrul pun dah bagi sedikit gambaran kan. Modernisasi, adakah kita menggunakan mungkin kecerdasan buatan dengan lebih baik. So it's not just about money. And even tadi kita cakap tentang bagaimana melayan petugas-petugas kesihatan dengan lebih baik, which is not just about money. So saya rasa di situ pun ada peluang KJ untuk we get more out of. I think dia tak boleh hanya tengok kepada pembiayaan. So contohnya dalam kertas putih yang saya mulakan, in order to kita mengurangkan kos perbelanjaan kesihatan, kita kena pastikan bahawa we have stronger primary healthcare, we have stronger preventive healthcare. So semua tak tertumpu kepada curative, kepada hospital. Sebab kita semua tahu bahawa penyakit ni, kalau dia semakin teruk, the disease burden semakin teruk, maknanya kalau diabetes itu sudah menjadi critical, kos rawatannya sangat-sangat tinggi daripada pre-diabetic. So kita nak supaya peringkat primary healthcare ataupun kesihatan primer ni lebih aktif, lebih banyak pelaburan dibelanjakan kepada sana untuk kita mengelak daripada terpaksa belanja kos yang tinggi di peringkat secondary dan juga tertiary. So it all comes together, tetapi akhirnya kena jawab juga soal pembiayaan, sebab akhirnya semuanya memerlukan duit.
So saya suka ketegangan perbincangan kita pada hari ni sebab it's a question that I've been thinking of, maybe in the hopes one day that I'm there. What do I do? Can I seriously sit the finance minister down and say, look, give me 5% healthcare in the next budget. I don't care how you do it, by hook or by crook, you find me the 5%. And then after that, saya akan umum bahawa kita akan ada this announcement for SHI, Social Health Insurance. Orang nak maki saya pun tak apalah. Saya akan kata I've increased the budget from 45 to 90 billion. This is what we've done, but I cannot sustain. You kena bayar sikit. I mean kena kopay lah. Hakikatnya kita kena participate in our own health. Kita tak boleh sub aja kat orang atau delegate. Sekarang ni kalau kita tengok pun this rakan KKM niat memang baik. If you look at it, dia nak solve some of the problems. One of the problems I'm sure you're familiar is ring fencing. Nak jaga duit tu. Kita ada deficit of trust. Tak pergi ke MOF, pergi stay dalam KKM. Dia kalau you kutip macam duit untuk vape, dia pergi ke pemeliharaan lah. Kata nak untuk health tapi dia pergi ke MOF, dia masuk consolidated fund, tak tahu pergi mana sebab bukan tak masuk KKM. Cuma it's just that kita you no longer have control. Dan dia dapat balik tapi barang dapat lain. Itu lain. Tapi masalah sekarang ni kita ada kekurangan atau deficit kepercayaan lah, deficit of trust tu. So kalau kita nak introduce benda macam yang saya mention just now, the National Health and Social Insurance tu pun, kita kena overcome the obstacles. Sebab orang dia tak nak the word is takau kan and all that. So tak boleh pula that issue comes up because sekarang ni SST dia kutip dan sebagainya, duit tu macam mana? How is it going to be spent? Same thing kalau kita introduce benda ni juga sebab people will want to know. We have to be accountable untuk duit yang dikutip. Dan I can just say this lah, is that Rakan KKM is a good effort. I hope it has a positive disruption untuk sistem kesihatan tu. I think kita memang di mana you start off with pilots, kan ada ups and downs, false starts, and yang pentingnya is that we learn from it, and most importantly, if it does not work, we find a different way. Okay, terima kasih kerana mengikuti episod 166 KS dan terima kasih kepada tetamu kita Saudara Azul Muhammad Khalib kerana telah membincangkan isu panas iaitu topik berkenaan dengan rakan KKM. So sekali lagi sebelum kita tutup, saya dan Syaril menjemput pendengar dan juga penonton KS untuk bersama dengan kami di Ombak Festival 2025 di Desaru Coast yang lebih besar dan berprestige dengan menampilkan The Ultimate Weekend. What are you looking forward to the most, Syaril? Saya minat pada Joss Stone. Dia ada lagu Fell in Love with the Boy, which is actually original song dia Fell in Love with the Girl. Dengar lu, original lagu dia Fell in Love with the Girl, iaitu lagu White Stripes. So Joss Stone telah mengubah. Ini KJ janganlah mendramatikkan benda yang tidak ada apa-apa erti lebih daripada itu. But it's a nice vibe to a White Stripes song. Okay. Yeah. And Simply Red, George Clinton, Joss Stone, Flight Facilities, 29 bakat muzik daripada ASEAN. Basically it's going to be fun. Dan saya suka sangat Desaru Coast sebab tempat yang best dan dengan ini bukan hanya tempat yang best tetapi juga pengalaman, experience yang best. So see you there 12 hingga 14 hari bulan September di Ombak Festival. See you there. The wave returns, bigger and bolder than ever. Come and sing your hearts out to the legendary Simply Red, George Clinton and Parliament Funkadelic, Joss Stone, Flight Facilities, and so many more. Lose yourself in nature. Dive deep into ASEAN heritage and surround yourself with sea, smiles, and soul. Unplug, unwind, and turn it all the way up. Don't miss the ultimate weekend. Ombak Festival 2025.
See you on the coast.